Okay geng, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni saya bertiga geng. Saya Abang Mizan. Dengan siapa bang? Abang Uji. Dengan Latif. Abang Latif. Mantap. Okay, semoga hari ni ada rezeki dia. Kita cubalah yang terbaik Okay, kita labur tempat pertama ni. Kita cuba ikan apa kat sini. Dia selalu ada jugalah sisik di muka ruat kat sini. Dia tebal dulu. Okay, nanti jadikan aku update. Mantap. Abang Latif first strike pagi ni geng. Adakah semilang atau unggah? Mari kita saksikan. Yang lain tengah setup ni. Wah, wador. Tak apa, lesen pertama wador dulu. Mantap. Dekat lesen wador juga. Masih wador geng. Lesen wador lagi awal-awal. Tak apa. Wador. Kalau dia lambat setup, dia semua ada saiz. Punya dia power, ikan duri dia pegang gitu je geng. Kalau kita dah takut lah. Okay, mantap. Tengok ikan apakah itu. Duri lagi. Ikan apa? Duri. Wador lagi. Woi, air laju wador juga. Power dia. Tak rehat orang makan. Dah tak rehat dah dia ni. Bekerja terus ni. Weh. Lama. Okey. Tak relax. Tu lah. Macam semilang ni. Rasanya macam dia ni. Ui, tebal lah. Ui, tebal pipi. Dia lah. Dia tak nak main semilang. Dia nak bagi tebal. Mantap. Ya. Gemang. Harapan. Jangan asyik pam sangat bang. Tapi semilang tak apa. Dia dah tembus tak tu. Gemang. Kang belu rupanya. Blues gang. Kang belus. Okay. Jenggo. Tebal pipi lah siap. Woi, tak main semilang lah. Mantap. Tu dia. Semilang tak? Semilang ke dia nak? Aduh. Semilang. Alhamdulillah. Lepas dulu. Strike. Kasar tu. Kasar tu ni. Semilang ni. Wah, ada juga. Tebal tu. Mantap lah bang. Double strike tu. Lesen tebal. Dia apa? Wah, lemak ini. Malung. La ilaha illallah bang. Sangkut kat mana tu? Dapat lesen tebal ni. Tu dapat malung. Tengok ikan apa? Tapi anak jenak. Berkala lah. Anak jenak lagi. Mantap. Alah, depan tak lekat. Okey, yang belakang. Tengok. Ada. lagi satu. Alhamdulillah. Ngam lah tempat dia. Tempat dia lah. Main jenap lari. Dia tak main semilang. Alhamdulillah. Dia main anak-anak jenap. Mantap. Mantap bang. Payung sikit direct bang. Tak nak bunyi pula. Bila dia payung tak nak pula bunyi. Wah, itu dia nak bunyi. Sauk. Kang belu lah. Tak lekat. Dia dapat ni je, sarjan. Kang belu lah, mantap ni. Dia dah kena asam. Adakah itu gemang? Ada kang belus. Sarjan. Dia minta sarjan tadi. Adakah sarjan betul?
Mari kita lihat dan sama-sama. Sembilang geng. Bareng jadi. Ada senyum baru baling. Mantap. Akhirnya. Ingat bunyi drag dia tu. Lidah aja. Kang Blus. Blus geng sajen. Angguk. Tebal ke? Oh, Bukan dia kerapu. kerapu tak siap. Kerapu Shopee. Kenapa? Kenapa? Mari kita teka sama-sama. Yo. Ikan sama. Kang Blus. Sajen. Dia masih ikan sisik lah geng. Lesen dia hari ni ikan sisik. Nak tebal. Tak. Ikan apa? Dia memang macam tebal lah. Bang, cek 9 bang. Okey, mantap. Dia damai. Alhamdulillah. Memang air dia dah ni geng. Air surut. Berminyak saiz lah bang. Memang mantap. Dia jadi dia hari. Baik ya. Ada lagi. Masih dapat lagi tebal. Mantap. Tebal pipi dia. Okey, kita baru 9 baru 3 ekor Tebal ni pun dalam 4 ekor 5 ekor. Nanti kat rumah lah kita kat rumah pula, kat darat kita ni review. Tengok ikan apa? Sama-sama kita tengok dan lihat. Dia memang main sisik. Dia main ikan tanda tebal. Aduh. Mantap lah. Berdua ni cek sisik sudahlah. Tengah belakang. Belakang sisik ni. Jam lah kali ni. Tu dia. Ni 9. Dia dah keluar. 9 dah keluar. Nekan-nekan geng. Sauk. Kang Blus. Kang lagi. Sajen lagi. Tak bagi 9 hari ni. Siap. Tarik. Baik. Okey. Ada extra ni. Macam 9. Tapi batu besar. 9. Tak semua. Okey. Mantap. Okey dah. Depan lagi 9. Maybe. Padu orang depan ni. Ikan apa tu? Tebal pipi pula. Memang betul lah dia ni. Jadi ni. Itu dia. Tengok ikan apa. Masih ada strike geng. Double strike depan belakang ni. Tengah belakang. Tengok. Okey, ni kan wador. Tengok belakang ni kasar ni. Ni gemang ni. Sekarang. Lengkung jurang putih ni. Nak sawak bang. Akhirnya. Boleh jek tak? Kuat tak batangnya tu? Tu dah tengok ikan apa. Adakah 9? 9
Sembilan. Kemon lah. Sembilan lah. Sembilan. Alhamdulillah. Akhirnya. Letak belakang bang. Letak ni dekat tempat saya ni bang. Ni nak dekat saya ni. Biar saya buangkan. Masih ada start lagi geng. Push. Tengok ringkas 9 atau ikan lain. Oh waduh. Apa tu duri? Waduh. Okey waduh. Air laju pun waduh. Tengok cara dia makan tu macam dia lah. Itu dah 9 ni bos. Yakin. Tengok betul. Alhamdulillah. 9 lagi. Gemang lagi ni. Diorang ni sujud geng. Diorang putih ni sujud. Udah kasar tarik dia. Mantap. Mantap. Okey geng, lagi strike geng. Saya strike ni paling besar. Bersabar seduri dia. Ni. Apa ni? Kita tengok. Apa tu? Macam sajen. Ui, betul lah sajen dah. Sajen hari ni meriah. Mantap. Okey, masih ada strike. Kita tak tahu ikan apa. Sampai kita meneka ni. Kenapa tu? Wadur. Wadur lah kembali. Kurau. Woi, dia main tebal dari tadi ni. Dari tadi tebal je tadi. Saya ni lah. Tebal. Masih ada strike game pukul 3.30 Ikan apa? Bawa sampah kali, bawa kayu patutlah berat. La ilaha illallah, ikannya lepas, sampahnya lekat. Memang nak buang. Memang nak lepas. Memang nak buang. Masih ada wadur. Masih ada wadur. Geng, last call masa-masa kecederaan. Tengok ikan apa? Adakah jenah atau tebal pipih? Mari kita saksikan ataukah ikan wadur. Aduh, Mr. Blaine. Mr. Panjang. Aduh, makling. Okey geng, kita dah sampai darat geng. Ini hasil kita pada hari ni. Ada 8 ekor. Berapa tadi ikan tebal ni bang? 10 eh? 10. Dengan tanda 3. Kembelu duri. Padu mantap. Padu mantap. Bersama Abang Mizan. Boleh repeat. Dengan apa bang? Abang Suzi dengan Abang Latif geng. Tu dia tengah ambil tong tu. Padu bang Okey, terbaik. Next time boleh repeat lagi ni. Okey, insya-Allah bang. Papa Roger bang Okey, terima kasih juga kepada Abang Mizan semua Okey. Sama. Jumpa lagi next video geng. Bye bye. Assalamualaikum.